Jom sama-sama kami. Caranya mudah. Hanya klik join button. Terima kasih. Makanya dikatakan janganlah jadi hamba Allah yang mencari keramat dalam bentuk luar biasa. Carilah untuk menjadi hamba Allah keramat dalam bentuk istiqamah. Walaupun tak nampak perkara yang luar biasa, walaupun tidak boleh berjalan di atas air, walaupun tak boleh terbang, walaupun tak boleh untuk apa saja daripada perkara yang luar biasa mengikut logik atau akal fikiran, tapi karamah yang paling besar adalah al-istiqamah. Sahabat Nabi SAW tidak semuanya mempunyai karamah yang ada lampu suluh macam Usaid ibn Hudhair atau Abbad ibn Bishr. Tidak semuanya yang ditunjukkan oleh Allah boleh berjalan di atas air seperti ala al-Hadrami. Tidak semuanya ada kelebihan boleh bercakap dengan binatang seperti Safinah yang boleh bercakap dengan singa. Safinah, pembantu Nabi SAW, pernah dia dihantar oleh Nabi bersama dengan rombongan untuk menjalankan satu tugas, sehingga dalam perjalanannya itu menaiki bahtera, di tengah-tengah lautan itu ombak cukup kuat dan menghantam kepada perahu sehingga perahu itu pecah, dan mereka yang ada di atas perahu itu bergantung dengan papan-papan pecahan perahu sampai ke tepian. Sampai di tepian disambut oleh seekor singa. Maka kata Safinah mengatakan, ya Abul Harith, wahai Abul Harith. Itu panggilan orang Arab kepada singa adalah Abul Harith. Katanya, ya Abul Harith, saya ini Safinah, pembantunya Rasulullah. Saya dihantar oleh Rasulullah sehingga menaiki bahtera. Di perjalanan ombak bergelombang dengan kuat, memecahkan kepada perahu kami, dan kami bergantung dengan cerita dengan itu dengan singa. Bukan singa sirkus ini singa betul, singa liar. Dia bercakap. Lalu last kali dia bagi tahu, tunjukkan kemana hala tuju kami ini untuk kami meneruskan perjalanan. Dibagi tahu kalau dirinya ini utusan duta daripada Rasulullah, dan Rasulullah ini Rasul utusan Allah Subhanahu Wa Taala. Misinya itu adalah misi untuk umat manusia, termasuk juga makhluk ini singa pun juga berkhidmat juga kepada Tuhannya. Maka ketika itu kata Safinah mengatakan, dia berpusing di kaki Safinah sambil macam menyenggol seperti ini kepada kaki Safinah untuk ikut. Maka itu singa berjalan di hadapan, yang lain berada di belakang singa. Subhanallah, yang awalnya takut untuk diterkam ataupun akhirnya singa itu menjadi penunjuk jalan sampai ke destinasi yang memang diinginkan oleh mereka. Maka dia pun meraung, mengeluarkan suaranya, kata Safinah, seakan-akan dia mengucapkan ma'assalamah, selamat tinggal, kemudian pergi. Fahim tuh, tidak ada perkara yang mustahil untuk Allah Subhanahu Wa Taala buat kepada sesiapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Karamah itu yang hakikatnya dinilai daripada istiqamahnya orang dalam manhaj yang benar, tidak selalunya dinampak melalui keluarbiasaan dalam bentuk yang di luar jangkauan akal pikiran, sebagaimana saya jelaskan sebentar tadi. Bahkan sebahagian mereka para aulia lebih suka untuk tersembunyi dan tidak dinampak berbandingkan dinampak dengan perkara yang luar biasa kepadanya. Demikian yang terjadi kepada salah seorang bernama Al-Imam Abdullah bin Husain bin Tahir dengan Al-Imam Abdullah bin Umar bin Yahya. Abdullah bin Umar bin Yahya dalam satu kafilah ketika bermusafir, datang merompak ini kafilah. Kemudian Abdullah bin Umar bin Yahya ini orang yang termasuk daripada orang mustajab ad-da'wat, orang yang doanya mustajab. Kemudian barangnya diambil dan barang itu cukup penting baginya, maka dia berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar supaya diselamatkan daripada bahaya perompak itu. Maka Allah Subhanahu Wa Taala selamatkan dirinya dan musnahkan kepada perompak itu.
Sampai di kampungnya dia cerita dengan gurunya dan juga mak saudaranya, saudara kepada ibunya Abdullah bin Husain bin Tahir. Kata gurunya mengatakan, kenapa kamu tidak biarkan perompak itu ambil kamu punya barang sehingga kamu kekal tersembunyi, tidak diketahui oleh orang ramai tentang kedudukan engkau di sisi Allah Subhanahu wa taala kalau engkau adalah orang yang mustajab da'wat. Ditegur oleh gurunya disebabkan menampakkan atau perbuatannya dinampak oleh orang sehingga orang yang awalnya tak tahu kenal kepada Al-Habib Abdullah bin Umar bin Yahya. Mereka para aulia lebih kepada tersembunyi berbandingkan dinampak perkara yang luar biasa disebabkan mereka ingin dikenali sebagai seorang yang istiqamah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini berkenaan dengan masalah al-karamah. Ya, ini perkara yang luar biasa yang diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, dan bukan semestinya orang yang bertakwa yang istiqamah dalam ketakwaannya akan dinampakkan perkara yang luar biasa sebagaimana para sahabat tidak semua yang dinampakkan oleh Allah, demikian para tabi'in dan selainnya. Al-karamah pada hakikatnya adalah al-istiqamah. Kata salah seorang arifin mengatakan al-istiqamatu akbarul karamah. Istiqamah itu keramat yang paling besar diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seseorang. Kata Imam Suyuti mengatakan hayatun Nabi sallallahu alaihi wasallam fi qabrihi ma'lumatun indana ilman qat'iyyan lima tawatarat bihi al-adillah. Kehidupan Nabi SAW di kuburnya adalah jelas bagi kami dengan dasar dalil yang cukup kuat. Ya, ini diambil daripada hadis yang diriwayatkan dalam Sahih. Baginda Rasulullah SAW bersabda, perbanyaklah kamu berselawat kepada aku pada hari Jumat, sesungguhnya selawat kamu sampai kepada aku. Kata sahabat mengatakan, ya Rasulullah, bagaimana salawat kami akan sampai kepada engkau sementara kalau engkau sudah meninggal dunia, dan dimakan oleh bumi, yakni badan Nabi. Kata baginda Rasulullah, innallaha harrama 'alal ardi an ta'kula ajsadal anbiya. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengharamkan kepada bumi ini untuk memakan jasad para nabi. Maksudnya jasad para nabi itu kekal, berada di alam barzakhnya, tidak dimakan oleh tanah, disebabkan oleh karena Allah Subhanahu wa taala yang memerintah kepada tanah untuk tidak makan jasad para nabi, seperti mana Allah memerintahkan juga kepada tanah untuk tidak memakan jasad kepada para syuhada. Tidak memakan jasad para syuhada. Pada tahun 1351 Hijriah, maknanya 50 lebih kurang 80 tahun yang lalu, satu surat kabar daripada Mesir menceritakan tentang adanya delegasi yang dihantar pergi ke Jordan. Waktu itu saya ingat ada satu peristiwa di mana para syuhada Mu'tah itu dipindahkan ke tempat yang sekarang kalau kita pergi ke Jordan itu ada satu kawasan di mana berlakunya peperangan Mu'tah, dan di situ para syuhada Mu'tah dikebumikan. Entah ada sebab-sebab tertentu yang mengharuskan untuk memindahkan jasad para syuhada ke tempat yang sekarang dikebumikan. Ketika didapati jasad mereka para syuhada, kata mereka delegasi yang datang itu untuk yang menyaksikan, mereka para syuhada yang syahid dalam peperangan itu didapati tubuh badannya masih utuh, walaupun 1300 tahun lebih, selepas 1000 tahun didapati masih kuku mereka kekal seperti mana ketika itu.
dan didapati mereka dengan pakaiannya, ada yang warnanya hitam, ada pakai serban warna merah, ada kuning, ada hijau, kemudian badan mereka itu kulitnya kulit yang macam, bukanlah sehat sangat macam ini ya, tapi macam walhasil lengkap lah kulit itu, dan kesan daripada darah yang masih ada. Yang menghairankan itu bukan hanya kekalnya jasad atau kulit itu, pakaian yang dipakai itu pun tak dimakan tanah. Jadi serbannya yang diambil, serban warna hijau, saya ingat ada 1 meter lebih, itu yang masa dibuat satu kajian, ternyata didapati bahwasanya bukan hanya jasad yang tidak dimakan oleh tanah, tapi kain yang melekat pada tubuh badan mereka pun juga tidak dimakan oleh tanah. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Jangan kamu kata kepada orang yang meninggal dunia, yang terbunuh dalam fi sabilillah, dalam jihad, jangan kamu kata mereka mati, tapi mereka hidup di sisi Allah Subhanahu wa taala mendapatkan rezeki. Bila mana ini para syuhada, apatah lagi para anbiya yang lebih tinggi kedudukannya berbandingkan kepada para syuhada.